Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syahli sadri wa yasirli amri wa halun uhdatan minisani ahu qawli amma ba' Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah subhanallah ta'ala kerana dengan limpah dan rahmatnya dapat bersama-sama kita pada malam ini dalam majlis ilmu dalam kuliah maghrib dan mudah-mudahan ha, pertemuan kita pada malam ini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu taala insya-Allah amin ya rabbal alamin selawat dan salam ke tunjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mudah-mudahan Salawat kita itu tanda cinta kita kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Jadi, Alhamdulillah tuan-tuan. Tak hari ni saya penat sikit sebab program banyak kan? Malam ni pun ada rakaman TV lagi ni. Tak boleh buka mata. Ha <laughs> jadi tak apalah kita jalan macam biasa ha? Nah, insyaallah. Jadi tajuk yang kita kan tajuk yang insyaallah saya akan sampaikan pada malam ni berpandukan kitab Al-Kabair kita dah bahas pada bulan lepas dosa besar yang ke-32. Eh. Di malam ni kita masuk dosa besar yang ke-33. Kan? Daripada 76 dosa-dosa besar. Kita dah hampir setengah dah. Kan? Daripada 76 dosa-dosa besar. Malam ni kita masuk dosa besar yang ke-33. Ha, 3-3. Comel tu. Kan? Ha. InsyaAllah mudah-mudahan tajuk ni memberikan kefahaman yang baik kepada kita insyaAllah ditajuk pada malam ni riak yang termasuk dalam nifak ah kan okay. riak yang termasuk dalam nifak ya yeah. jadi sebelum ni pun kita dah bincang bab berkenaan dengan sifat ah, kita tahu dan saya suka ingatkan serius ah, semasa ke semasa dalam kuliah saya uh, riak ataupun termasuklah sifat ini maka sifat itu uh, terbahagi dalam dua perkara eh ada pun yang pertama disebut sebagai mahmudah. Sifat mahmudah. Sifat yang baik. Ada pun yang disebut yang kedua sifat mazmumah. Sifat tercela dan keji. Ha. Maka riak ini termasuk di antara sifat mazmumah. Ha. Sifat tercela dan keji. Sifat ini Allah tak suka. Nabi pun tak suka. Dan tak sepatutnya ada pada orang beriman ni. Eh. Sifat ini tuan-tuan. Bahkan, kalau kita lihat tuan-tuan. Dalam masyarakat sekarang pun konteksnya sekarang makin berlumba-lumba tunjuklah menunjukkan kebaikan mereka dalam media sosial. Ni pun satu benda yang kurang baik sebenarnya. Dah lama dah ulama-ulama yang terdahulu dan kontemporari yang sekarang ni telah memberitahu kepada kita dan Nabi sering memperingatkan apabila kita banyak mencari uh, pujian manusia maka kita akan rugi di dunia ni. Ha itu saja tuan-tuan ha. Jadi uh, apa yang disebut tentang riak ini? Apa yang dimasukkan dengan riak? Ha kan. Sebab riak ni dia berpandukan dengan hati kita. Kalau saya rujuk dalam hadis yang lain, hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, kata Nabi, ala wa inna fil jasadi muzqatan iza salahat salahal jasadukulhu wa iza fasadat fasadal jasaduhu ala wahyal qalbun kata nabi ala wa inna fi jasadim muzqatan iza salahat salahal jasaduhu ketahuilah bahawa pada jasad itu terdapat sekumpulan daging nabi kata macam kitalah nak makan apa nabi makan stik kan ada daging mahal dah ada daging yang 50 ya ada yang 3000 ribu. ada daging kan mahal daging tu Maksudnya, kita nak daging yang terbaik. Nak yang terbaik, keluar duit pun ba banyak. Begitu juga perumpamaan yang Nabi sebut. Dalam jasad kita ni kata Nabi, ada sekumpal daging. Nabi kata, jika ia baik, maka baiklah seluruh jasadnya. Nabi kata, kalau daging itu baik, maka baiklah seluruhnya. Tetapi Nabi sebut, jika ia buruk, maka buruklah seluruh jasadnya. Apa Nabi sebut tu? ala wahyal kholbun. Ketahuilah bahawa ia adalah kholbun hati. Sebab tu hati ni nak konsisten istiqomah payah. Sebab dia berbolak balik. Kadang-kadang kita okey. Kadang-kadang KO. Kadang-kadang terplay on. Ha, tu masalah Sebab tu nak istiqomah dalam hidup ni. Sepanjang hidup kita agak su susah. Sebab riak ini Kadang-kadang memang ada pada seorang manusia itu apabila kita lihat tuan-tuan perkara ini kadang-kadang menjadi satu kebiasaan dalam dalam kehidupan kita. Sebab itu apa yang dimasukkan dengan riak. Riak ialah memperlihatkan atau menyempurnakan ibadat dengan tujuan mendapat pujian serta perhatian orang lain. Dalam erti lain kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Bahri menyatakan riya ialah menampakkan ibadah dengan tujuan dilihat manusia lalu mereka memuji perlaku amalan itu. Mana riak ni apa? Riak ni memperlihatkan, menunjukkan, tunjuk pada orang nak apa tuan-tuan? Nak supaya orang memuji akan ibadah yang dilakukan. Selepas ditunjuk tersebut bukan sekadar ditunjuk, maka dia menyempurnakan ibadah tu. Lagi comel, lagi cantik, lagi nampak lawa. Ha itu. Kan ramai tu. Tuan-tuan tak -tuan pernah hanggup buat malam ni. Ya, contoh kalau saya sebut dalam kitab yang lain, dia kata apa? Ulama sebut adakah sama kualiti ibadah kita ketika bersendirian dan ketika berada di hadapan orang? Ha, ada sebut. Dia tanya pada kita, ulama kata, adakah ibadah kita semasa kita duduk seorang-seorang dengan semasa kita duduk ramai-ramai, adakah ibadah itu sama? Perbuatan yang kita buat itu sama ataupun kata ulama berbeza adapun kita semayang itu sama adapun kamu semayang seorang itu sama cuma bezanya pahala semayang seorang pahalanya begitu semayang ramai berjemaah pahalanya begini Cuma ibadah itu sama. Adakah perbuatan solat kamu seorang dan solat kamu beramai-ramai itu sama? Ha, itu ulama kata berita. Agak sama tuan. Tonton semayang kat rumah dengan semayang kat surau sama? Tak boleh boleh sebut Ustaz Tak tahu. Eh, pelik tak tahu tu Haji. Tak tahu saya mayang. Saya mayang lah. Ha, ini masalah. Orang yang menjawab dia tak tahu dengan ibadah yang dia buat tu pelik nama dia. Kita nak makan. Kita tahu lah kita nak makan. Tuan-tuan nak makan si kandang kan? Tuan-tuan tahu tuan-tuan nak makan si kandang tu. Kau tuan-tuan makan baru tahu. Eh saya makan baru tahu saya kena. Ha ah, tu pelik. Mana nak makan tu mesti dah niat dah. Innamal a'malu nabiyyat. Segala perbuatan itu dinilai dengan niat kita. Sebab tu apa yang kita buat atas dunia ni kita dah ni, niat dah. Nak main semayang tadi, jalan kaki niat dah nak mayang maghrib hari ni. Kerana siapa? Main sebab siapa? Haji Leman. Habis. Main sebab apa? tipu tertipu. Habis ah. Main sebuah apa? Nak orang puji. Nak dapat pujian. Dengan ibadah yang kita buat. Jahanam. Itu saja. Sebab itu tuan-tuan. Kebarang kalian kita hidup atas dunia ni. 60 tahun, 70 tahun. Kebarang kalian. Ni, ni saya punya. Saya punya apa. Apa orang kata apa. Uh, pandangan lah lah. Bukan pandangan siapa. Ni pandangan saya. Kebarang kalian. Ibadah kita buat banyak ni. Kemungkinan lah. Dalam 60 tahun tu mungkin 30 tahun Allah tak terima. Kebarang kalian. Sebab. 30 tahun tu mungkin kita buat kerana orang. Mungkin sebab pak mentua, mungkin sebab tu imam, mungkin sebab siapa lagi kawan-kawan datang dan sebagainya, maka kita pun nak tunjuklah kita ni orang alim. Ha, masalah kau. Ini satu masalah penyakit riak ni. Yang mana semua perkara dalam kehidupan bab ibadah ni dia tunjuk semata-mata nak dapat nak dapat perhatian manusia. Sebab tu dalam hadis yang lain Baginda Nabi Muhammad SAW bersabda. Dalam buku tak ada. Ini saya tambah lah. Hadis ni pun tuan-tuan dengar lah. Nabi kata apa? Inna Allah la yunzuru ila, inzuru ila surikum wa amwalikum. Walakin nashkinna yunzuru ila qolibikum wa akmalikum. Nabi kata sesungguhnya. Allah tidak melihat kepada penampilan dan harta kalian akan tetapi Allah melihat kepada hati dan amalan-amalan kalian betul tak Allah tak tengok muka handsome dah dah da. Allah tak tengok kita pakai serban sampai belaga pintu-pintu dah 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 da. Allah tak tengok kita pakai jubah heret ti ayam dah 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 Allah tengok pada apa hati dan amalan kamu buat kerana siapa ha itu sebab tu bab hati dan amalan ni payah sikit. Kalau orang putih sebut don't just the book by the cover. Faham tu tuan-tuan? Orang putih sikit malam ni. Maksudnya apa? Jangan nilai orang bila tengok. Oh ni semayang tahajud tak berhenti-berhenti. Oh semayang witir banyaknya. Contoh lah. Semayang sunat banyak di masjid. Habis buat lagi, habis buat lagi. Kita just orang, kita nilai orang. Kita kata oh ni nak riak, oh, ni nak tunjuk. Jangan. Sebab kita tak boleh just ataupun kita tak boleh nilai orang. Melainkan Allah subhanallah ta'ala yang boleh menilai hati seseorang manusia tu. Mana tahu dia buat dia semayang banyak tu kerana, kerana Allah subhanahu ta'ala. Mana kita tahu kan. Tapi kita kata, ah, tu nak tunjuk tu. Haji Mat nak tunjuk tu. Dia bagus. Orang semayang. Tentu masjid habis. Dia duduk bedah semayang apa lagi. Ha, apa? Ini jenis orang yang suka mencari kesalahan orang. Ini tak bagus kan. Sebab tu amalan kita buat atas dunia ni tuan-tuan. Lain tidak bukan kita nak akan keredoan Allah subhanallah Ikhlas tu kita nak. Ikhlas ni apa? Apa maksud ikhlas? Ikhlas bermaksud melakukan sesuatu amal atau kebajikan, kebajikan untuk mendapat redha Allah subhanallah ta'ala semata-mata. Tak ada orang lain. Sebab tu syirik mari kita belajar nombor satu kan. Syirik ni kan ada dua. Pertama syirik jali besar. Yang kedua syirik kahfi. Apa maksud syirik kahfi? Syirik yang tersembunyi, tak nampak. Yaitu Nabi kata perkara yang mana dia buat bukan kerana Allah. I amalan atau ibadahnya bukan kerana Allah tetapi kerana makhluk. Itu namakan syirik kahfi. Ha, sebab tu Nabi sebut kan yang paling aku takuti selepas dajjal Nabi kata apa? Syirik yang tersembunyi. Lalu Nabi sebut lalu sahabat ya Rasulullah, apa syirik yang tersembunyi tu? Nabi kata ha? orang yang menyempurnakan solatnya kerana melihat ha? ingin ingin dilihat seseorang untuk memandang solatnya. Hadis riwayat Ibnu Majah. Ha, itu. Bahkan dalam buku pun Allah sebut dalam surah An-Nisa ayat 142, yura'u annasa wa la yazkurunallaha illa qalilan. Yura'u annas. Mereka hanya bertujuan riak memperlihatkan solat kepada manusia. Mereka buat ibadah ni kata Allah. Yura ni apa? Mereka. Siapa? Ramai Ya? Yang buat ibadah kata Allah tujuan. Matlamat mereka. Hanyalah riak ni apa? Memperlihatkan solat kepada manusia. Kata Allah. Supaya mereka dikatakan apa? Orang yang? Orang yang? Beriman. Kan bila kita selalu main masjid surau orang kata apa? Lalu main masjid main surau orang kata apa? Ahli? Ahli? Masjid. Betul tak? Tonton macam tak pernah dengar sebut eh. Ui tu Haji Leman tu jangan kata apa, dia ahli masjid. Oh. Apa perasaan kita? Oh, baru hantar aku siapa? Nampak. Dia dah berubah. 360 darjah. Tadi keluar surat. Keluar daripada rumah. Niat betul dah. Kerana Allah. Tapi sebab dengar pujian-pujian tu. Dia sudah tukar 360 darjah. Sebab tu ibadah harian yang kita buat ni. Bukan kerana manusia. Tuan-tuan semayang. Walaupun hidup seribu tahun kan? Kalau tak sembahyang, apa gunanya? Betul tak? Tapi, walaupun hidup seribu tahun, kalau sembahyang tunjukkan orang buat apa? Ha, lagi bagus tak tu? Kalau sembahyang seribu tahun pun, kalau tunjukkan orang, tanda nak dikatakan kita ni orang beriman, apa gunanya? Betul tak? Kami sembahyang di awal waktu. Haa. Kan? Lagu tu kan? Dari belakang kecil tu dengar. Tapi nak kata tuan-tuan, Allah abang dah pada kita, memang ramai manusia ni buat ibadah, tujuannya untuk nak dikatakan mereka orang beriman. Nak dikatakan apa? Maksudnya bukan Allah kata, orang kata. itu. Dan tidak pula mengerti Allah dengan mengerjakan solat, melainkan kata Allah sedikit sekali jarang-jarang. Mana? Semayang tu kata Allah jarang-jarang kita ni eh ikhlas. Setuju? Seorang so, pun tak setuju. Eh. Tuan-tuan ikhlas tak semayang? Tak tahu nak abang. Tak payuh jawapan tak tahu ni tuan-tuan. Ramai orang main jumpa. Saya, tajuk ni memang saya duk promos sekarang ni. ni aa, besok saya balik Kelantan ni. Kuliah Perdana ada tiga tempat ni. Tajuk ni yang saya bawa. Lagi ramai orang tanya Ustaz. Macam mana riak tu boleh ada? Saya pun tak tahu. Tanya saya mana saya tahu. Ria tu datang pada individu orang tu sendiri. Kerana apa? Dalam hidupnya tujuan nak orang sanjung. Ini saja. Sebab tu bila mati esok, Allah panggil orang ni. Allah kata apa yang kamu buat dengan nikmat yang kamu buat? Kita pun kata aku semayang sebab ni, aku ibadah sebab ni. Allah kata apa? Kala kazab tau sesungguhnya kamu berdusta. Betul tak? Sesungguhnya kamu semayang kerana apa? kerana makhluk fulan min fulan. Bukankah kamu sudah dapat pujian tersebut? itu. Sebab itu hati, hati lah kita buat semayang ni. Tiap hari kita buat. Tak kira lah semayang fardu. Ataupun semayang su sunnah. Semayang ikhlas kerana Allah. Jangan kerana orang lain. Sebab tu tuan-tuan dalam ni. Petah saya bawa satu ni. Saya nak baca sikit. Dah, buat penat ni kena baca. Alah tuan-tuan. Riak tidak akan datang sewaktu bersendirian. Ha, ditambah pula ni. Riak tidak akan datang sewaktu bersendirian. Ia datang apabila ada orang kedua atau ketiga. Ha. Kata ulama, riak ni tak main seorang-seorang. Sebab itu kita semayang rumah, laju semacam apa? Lah. Sebab tak ada orang. Sungguh. Bila main depan orang sikit, lambat lah sikit semayang. Takbir pun tiga jam. Contoh lah. Itu contoh, contoh. Sebab ada orang, air laju sangat orang kata, apa dia orang, tak takbir apa, takbir ke apa. Mana kita, ni nak faham ni, memperelokkan tu maksudnya apa? Ada orang kita cantik, Allah. Cantik kan? Cantik kan? Allah. Elok kan? Setuju faham ni? Kat rumah, Allah. Itu kan? Bismillahirrahmanirrahim. Buk, rukuk. Tapi depan orang, kita elokkan. Comelkan lagi. Polis lagi. Supaya apa? Orang tengok, oh hebat dia semayang. Itulah itu maksudnya memperlihatkan ibadah tu solat tersebut tujuannya apa nak mendapat pujian orang sebab tu hati-hati bila kita duduk dengan orang ramai ni hati-hati jangan termakan dengan pujian orang ustaz manusia ni kan suka puji betul jangan marah orang puji jangan marah ambil pujian tu sebagai positif bukan negatif bila kamu ambil pujian tu sebagai negatif maka negatiflah bagi kamu Adapun kamu ambil pujian tu positif, maka positif dari kamu. Betul tak tuan? Sebab manusia ni dua ya? Saya sebut lah ini. ni. ikut. No? Yang pertama, dia akan puji. Betul tak? Yang kedua dia, dia apa? Dia maki kan? Tu lah. Dia suka, dia puji. Bagus, ustaz ceramah. Sedap. Ha. Dia tak suka, dia maki. apa ha, punya bodoh ustaz ni ceramah. Kau jodoh kata kau orang. Ya. Ha, itulah. Betul tak tuan? Setuju? Hari ni senyap sunyi pun mereka, saya takut nak cakap. Eh. Selalu ceramah tentang gembira kok. Hari ni macam tak buat apa hati. Eh. Eh. Ha? Inilah tuan-tuan kehidupan kita kadang-kadang lah. Mencari apa publicity orang. kadang itu itulah. Saya dah tengok dalam Facebook, ada kadang pun masalah juga. Ramai orang nak tanya, Ustaz, saya gini-gini. Saya kata gini, tak ada tunjuk sangat dalam Facebook. Itu tunjuk menatang lain lah. Kita nak tunjuk, kita sedekah banyak, buat apa. Ha? Betul tak? Setuju kan saya? Apa yang kita nak? Komen usah ada 35 juta. Apa yang kita nak? Apa yang kamu mahu atas hidup atas dunia ni? Nak pujian agungan manusia. Apa yang kamu nak sebenarnya atas dunia ni? Kita kena ingat matlamat kita hidup atas dunia ni kita nak cari redha Allah. Itu penting betul tak? Apa yang kita buat? Kita nak redha redha Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu perbaiki tuan-tuan bab solat ni diri saya sama lah. Bukan tuan-tuan Saya pun sama. Kita kena cakap masing-masing. Kena perbaiki tak ada yang sempurna. Melainkan jungan besar. bagi Nabi Muhammad SAW. Betul tuan-tuan? Ha. Masing-masing perbaikilah. Memang tuan-tuan. Memang. Tak dinafikan. Saya pun kadang-kadang gitu -kadang kok. Tak dinafikan. Bukan sekadar kita bercakap ni nak kata kita betul tak. Kadang-kadang saya sendiri pun macam tu kadang-kadang. Betul tak? Ya? Apa tak betul belakang tuan? ni? Ha? kita orang memang tu, tuan dia akan rasa oh dia rasa dia rasa macam nak cerita tuan, -tuan tahu lah nak cerita ha? dia rasa dia rasa lain tu sebab apa tuan ni mana ni ni riak ni tuan itu ha sebab tu kena jagalah bab semayang kena hati-hati apa lagi tuan-tuan ulama sebutlah kita yang lain dia kata apa puasa satu lagi puasa ni kita puasa wajib tu tak ada masalah puasa sunat jangan cerita kau orang ini kadang-kadang jadi gatai mulut ni nak jaja ke orang. Ataupun saja-saja duk jumpa orang kan. Orang duk tahu dah kawan tu duk ajak pergi makan. Dia pun saja pergi duk rapat dengan orang tu. Orang tu tanya, jom mak makan. Tak apa. Jomlah, Tak apa, tak apa, tak apa. Dia saja je pergi cari ruang dan peluang. Dia sendiri yang pergi. Melainkan orang tu pergi pada dia. Itu lain. Ni orang kata pergi mencari timur. Dia pergi ada timur tu. Dia duk serineh. Kawan tu tanya, "Pasal apa ni tak mau makan?" Puasa. Ha. Puasa. Apa <laughs> tu? Ada pun dia gelak. <laughs> gelak tu pun ada hukum dah. Pasal apa gelak macam tu? Sebab tu. Nak abang ambil puasa banyak. Ada tu tersasul sebut setahun dah puasa. Lagi jahanam. Tak pasal-pasal puasa sunat setahun, yelek. Tu yang kata riak ni penghapus penghapus amal ni tak lambat orang pergi haji eh. Saya ni tak pergi haji lah. Ya, kan? tapi mutawih tu biasa lah. Saya nak cerita sikit pengalaman saya tu tuan. <tuh>. Orang kita eh. Saya bila di mutawih ni saya tak suka awak datuk-datuk seri saya tak suka awak. Dia tu ustaz kami ustaz Yusri tak apa bagi ustaz lain Saya bukan. Kita mutawih ni kita tugas kita nak bimbing orang buat umrah betul? Tugas kita betul tak? Tapi bila kita pergi jadi hamba abdi ni, ini masalah juga. Tak ada hamba abdi. Tak hamba abdi. Nak tukar duit pun ustaz. Pilah tukar sendiri. Kan? Nak tukar duit. Kita teman tak apa. Ajak macam ni. Datuk buat macam ni. Macam ni. Eh, duk. Semua perkara nak kita buat. Tu yang Nabi kata, kamu akan tengok tu zaman ni. Orang pergi buat haji umrah. Macam pergi me, me, melancung. Betul tak? Lah? Tawah tu sambil pegang monopot tu. Tu monopot tu. Belaga pala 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 tu Arab tu. Kena puak kena pala tu Arab. Labaikallahum. Ai kita pun ai pening tuan-tuan. Lagi banyak live tengok tu ada 3000 lagi kuat tu Allah dia tu. Dia nak abang dia tawah tu, dia di break hari tu. Orang puji, bagulah kat Leha, kat Leha doakan saya. Lagi kemas tu. Tu yang kata memperelokkan ibadah ketika dilihat orang. Boleh dapat tuan ni? Kering tekuk ni. Nampak? Maksudnya apa? Lagi ramai yang tengok, lagi dia syok. Oh, buat ibadah dia. Bukan syok kerana Allah suruh. Tapi syok sebab orang puji dia. Ha, itu. Pergi umrah satu, pergi haji. Ni tak lambat. Raya haji kan, ramai dapat haji. Alhamdulillah. Yang umur 60 ke atas ni, tak dapat pergi lah. Tak apalah. Dia tahu ustaz, tahun ni tak apa-apa rezeki. Tak apalah. Haji insyaAllah. Haji tahun depan, haji dapat. InsyaAllah. Tuh lah ustaz. Teringin kan nak pergi. Nama naik lah. Tapi tak boleh pergi sebab umur lebih. Nak, buat je nak buatnya nak buatnya Arab Saudi dia bagi syarat itu kan. Ada penyakit pula terlebi. Hak muda pula dapat. Alhamdulillah ada satu family dapat ustaz, lega ustaz. Saya dua orang eh kan? tiba-tiba lima orang dapat. Anak-anak saya pun dapat. Alhamdulillah mak cik lega Allah bagi, Allah jemput pergi tanah suci. Alhamdulillah. Cuma betulkan niat je mak cik eh. Okay? Alhamdulillah insya-Allah ustaz. Okey. Jadi tuan-tuan, ada orang pergi haji ni tujuannya nak dapat title. Ini masalah tak? Kan? turun di belakang terbang habis dah buat haji ni kan nak turun daripada kapal terbang tu dia kata apa turun-turun ni kurang-kurang orang panggil ku haji eh lega dia kata ada tu sampai tahap saya tengok tuan ni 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 pengalaman saya lah kadang-kadang jemaah panggil dia baru balik haji ni saya tengok mata belas saya dia balik haji sebelum ni orang panggil dia leman kan lepas balik haji orang panggil leman tak dengar leman oh kok punya dahsyat gila orang kita tuan bila panggil Haji Leman. Oh, dia, baru dia betul baju dia. Baru betul Haji Leman. Tawah bukan main penat tau. <laughs> pergi nak title Haji. Ada orang tanya ustaz, haji ni, title ni kalau kita tak boh tak apa? Tak boh pun tak apa eh. Kita pergi haji, bukan nak title haji. Tapi orang kita Malaysia ni suka panggil. Betul tak? Tak apalah, hajah. Haji, okey lah. Tak ada masalah. Tapi, kalau kita tak boh nama tu pun tak apa eh. Tak ada masalah. Itu gelaran manusia bagi bukan Allah bagi Betul tak Tapi kita ni sebab gemar dengan gelaran nak masyur dengan gelaran Tidak, tak tuan-tuan? Ha oh, ni tanda-tanda zaman Bermasyur nanti Nabi sebut akan tiba tu zaman Ula, uh, apa uh, uh, apa apa uh, umat aku ni dia gemar dengan gelaran-gelaran tertentu Ha ah, tuan-tuan dia ada al-al belakang tengok ni kan Apa al apa Al-Bukhari belakang. Contoh-contoh lah ni contoh kan. Contoh nama dia uh, uh, Muhammad bin uh, Bakar Al belakang dia dah. Dia ada gelaran dia. Al Macam-macam lah tuan-tuan. Dia nak gelaran tu. Tu tanda-tanda kiamat tu. Tanda-tanda akhir zaman. Nabi sebut lah hadis. Sebab tu gelaran ni tuan-tuan. Sepatutnya lah. Yalah. Setengah orang dia nak gelaran. Tak apalah ambil gelaran. Tapi jangan sampai gelaran tu boleh menghapuskan amalan kita. Ha. Saya tahu tuan-tuan pergi buat haji penat. Umrah tak penat kan? No? Haji penat. No? Nak berok orang bayar. Dia boleh cerita. Nak kena kursi jamban bukan senang. Itu pun kalau kena haji itu berok lama. Tuan -tuan, canggung tuan-tuan. Kan? Ha. Sebab tu kita ni hargailah lah. Kita pergi dapat buat haji ni tuan-tuan. Tuan-tuan saya rasa ada yang dapat haji. Dah pergi haji lah. Ada Saya tak berpeluang ni tuan-tuan. Tapi tuan-tuan yang dapat haji ni. Dah dapat haji mabrul tu. Syukurlah pada Allah. Sebab peluang ni Allah bagi sekali lah. Lah hidup. Tuan-tuan. Saya belum tentulah dapat dah, tahu-tahu mati awal. Mana tahu? Daftar, daftar dah. Tapi tengin nak pergi tengin, tapi tahun ni tak dapat. Nak buat macam mana kan? Kawan, -kawan dah dapat. Ingat tahun ni boleh congok-congok kan? tapi tak dapat kalau congok punya congok tak dapat mungkin Allah tak bagi lagi mungkin ada urusan saya yang saya tak selesai kat tanah air ni tak apalah. Jadi nak kata tuan-tuan tuan-tuan dapat alhamdulillah. Ha? Syukur kepada Allah Taala Allah bagi tuan-tuan pergi -tuan, tanah suci dapat buat rukun Islam yang ke lima bukan bukan senang tuan-tuan. Cuma pesan satu je tuan-tuan. Jangan kita pergi tu nak, gel, nak goh dengan gelaran kita bila kita balik. Jangan. Saya takut kita tak dapat Haji Mabrul, dapat Haji Maburu. Haji Maburu tau Haji Maburu. Bukan rokok Maburu Kan? Ha, itu. Sebab tu kena hati hatilah lah. Ibadah itu. Ha, itu. Dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 264, ya ayyuhallazina amanu la tutqilu sadaqatikum bil manni wal adzab kallazi yunfiqu malahu ria annas. Wahai orang-orang yang beriman, jangan rosakkan pahala amal sedekah kamu dengan dengan ungkitan. Satu panggil lagi. Jangan kita beramal dengan kita ung ungkit. Contoh, bergaduh dengan bini. Jangan ungkit. Ni, lagi daripada hang kuih sampai gemuk, aku bagi makan tau. Habis pahala. Orang perempuan, sambil masak tu. Laki duk tegak, jangan duk ukit. Ni, tak kena saya masak mi goreng ni, abang tak makan tau. Jangan, habis pahala buat mi goreng tau. Jangan ukit. Kita bagi apa? Bagi wakaf kapet. Ni jadi satu isu juga. Isu di Seri Kembangan satu wali tuan kuasa buat mesyuarat. Saya cerita ni lagi ya, tu. No? Tak saya tahu ya. dua tahun lepas bulan puasa sebelum PKP dah. Jadi pertanyaan saya, Ustaz, apa pandangan Ustaz tentang wakaf? Saya tahu bagus wakaf ni Alhamdulillah. Siapa ada duit banyak, wakaf. Sebab wakaf ni dia berpanjangan pahala dia. Persoalan saya Ustaz. Orang yang wakaf tu mati Oh ni dia AJK marah. Marah aku pula pasal marah aku. Dia kata hak wakaf tu mati lah. Anak pula sibuk dia kata Ustaz. Apa pandangan Ustaz? Oh. Aku jawab gaduh dengan anak dia. Hak dia AJK lepas. Hak kita jawab kena. Dia pandai. Temp lepas apa ni? Lepas tengkuk dia. Dia kata apa pandangan Ustaz? Saya kata dari pandangan apa para ulama yang muktabar. Wakaf ni bagus kita buat. Kalau kita ada duit kita buat. Cuma jangan kita ungkit. Um Wa'imah kalau orang tu dah mati, kan? Ataupun barang tersebut nak digantikan baru. Kan? Persoalan dia kata, Ustaz, kita ni kapek di masjid kita ni, kita nak ganti baru. Saya pun tengok lah kapek, dia pun, pun uzur dah lah. Sujuk ni tuan lekat merah kat dia. Saya kata, patut dah haji tukang haji. Oi. Dia kata, tu lah Ustaz, saya sebagai pengurusi surau ni. Tak boleh buat keputusan sebab waris duk maki Ustaz. Oi. Sebab apa waris marah? Dia kata, kapek yang duk ada ni, mak ayah dia wakaf kan? Satu. Yang kedua dia kata, kalau kapek ni dibuang, macam mana pahala nak dapat benda mak saya? Lah. Habang kat dia, yang bagi pahala kapek ke Allah? Yang bagi pahala, kapek tuan-tuan wakaf tu ke Allah bagi pahala? Tahu bagi? Allah yang bagi pahala, kapek tu sebagai alat saja. No? Betul tak tuan-tuan? Dan kena faham, bagi tahu kat waris, kena faham kapek ini dia ada jangka hayat. Kipas yang diwakaf ada jangka hayat, betul? Ekon yang diwakaf ada jangka hayat. Dia akan ro rosak dan tidak lagi boleh dibaiki. Tapi ustaz depa jenis hardcore ustaz, kan? jenis tak mau mengalah eh. Kan? Dia kata ginilah, ambil kapek tu bagi kat orang yatim, bagi depa guna ke, kat siapa-siapa yang boleh guna lagi. Ha, dah payah sangat kalau buang air kecil hati pula kan. Bagi tempat lain. Ha, itu. Ini lah, Alhamdulillah tuan-tuan. Kalau kita faham bak wakaf ni dalam mendalam, maka kita takkan jadi macam tu. Betul tak tuan-tuan? Ha? Yalah, bulan Ramadan ni kan ramai orang semayang. Kalau kapek pun sujud lekat merah kat diri orang pun komplain tu. No. Dah lah dia post tahun sekali yang semayang. Nah. Ha? Dia kata apa Ramadan patut tukar kapek baru? Nak tukar macam mana? Waris marah. Saya kata, tukar je lagi. Duli ke apa dia kata. Benda kita je sebab kutipan kapet tu dah cukup. Kan? Mana orang tanya lah. Mana kapet baru? Kami duk sumbang eh. Sebelum Ramadan nak kapet baru. Lah kapet tak ada. Dia berbohong-bohong lah. Ha? Jadi bertembung. Saya kata, ni ginilah. Tukar je lah. Tapi Alhamdulillah okey lah. Bila saya beri penerangan macam tu, fahamlah. Saya kata gini lah. Yang bagi pahala bukan kapek. Yang bagi pahala Allah. Walaupun kapek tu tak ada. Tapi niat mak ayah kamu. Innamal akmaluna min Allah dah nilai dengan niat. Mak kamu wakaf tu kerana Allah. Insya Allah. Walaupun kapek tu tak ada. Allah bagi pahala. Sebab niat dia ikhlas. Betul setuju? tak? Setuju? Siapa tak setuju kat tangan? Kenapa kamu nak bangkitkan benda kecil betul tak? Benda tu dah amalan kita, jangan duk ungkit. Adapun kita wakahkan kafe, jangan duk cerita kat orang. Ni dia tanya kawan dia. Main masjid tak? Main main main. Hang perasan tak kafe baru? Dia tanya kawan dia tu. Kau kata tu perasan enggak? Kau tu main warna hijau ni warna merah dia kata. Ah, lah hang. Agak-agak siapa bagi? Dia tanya kawan dia pula. Dia tak tahu siapa bagi, dia pun kata hamba Allah. Alah, teka ah. Dia suruh kawan dia teka. Dia siap-siap bagi apa clue-clue. Dia tujuk dekat dengan hang, janggut berpanjang sikitlah. Selalu makan teh air sekali. La ilaha illallah. Riak ni, yang boleh hilang pahala, bukan tunggu 10 orang. Bukan tunggu 5 orang. Seorang pun jadi. Kan sebab ni kan? Bila seorang, bila ada dua, bila diceritakan tentang kebaikan kita pada orang, tujuannya kita nak lihatkan amal ibadah kita, maka terhapuslah apa amal ibadah kita tersebut. Ah ha, itu. Sebab tu ungkitan ni tidak baik kita buat dan jangan kita ung um ungkit. Boleh tuan-tuan? Ungkit ni jangan. Boleh. Jangan duk ungkit lah. Bagi apa duk diam sudah. Tu. Allah sebut lagi dan kelakuan yang menyakiti seperti rosaknya pahala amal sedekah orang yang membelanjakan hartanya kerana hendak menunjuk-nunjuk kepada manusia. Yang kedua isu bab sedekah. Kita ni tuan-tuan banyak sedekah. Sebab apa? Kita baca hadis Nabi kata apabila matinya anak Adam terputuslah semua amalan melainkan salah tiga. Ada pun yang pertama sedekatul jariah, sedekah jariah. Yang kedua ilmu yang bermanfaat. Ada pun yang ketiga doa anak yang soleh. Maka kita rebut yang pertama sedekatul jariah, sedekah jariah. Kita berebut tuan-tuan. Tapi ingat jangan kita sedekah tujuan kita nak orang kata kita dermawan. No. Tengok tuan-tuan. Kadang-kadang pergi masjid, saya duduk berhati tak? Ya. Sebab saya duduk kuliah Terus kira Jumat Hari ya. Kalau Jumat lah ramai tu. No, no? Maghrib, kuliah Maghrib pun ada lah tu dua tiga kerah. Jumat ni memang sold out lah. No. Memang penuh baik ke luar tu. Oh. kita duduk berhati ke lagak manusia. Ada orang tuan, -tuan bila dia nak buat duit dan tabung ni, dia tunggu orang ramai baru dia buh. Ada orang, tak ada orang, dia tak buh. Dia lalu dah tabung tu. Dia buat keluar, sampai tu tak saya tengok. Dia buat keluar duit dah ni tabung dia buat keluar duit dah tu ni duit ni nak bubur dah tengok-tengok tak ada orang dia pun ambil duit bulan buket balik tu riak ke tak niat dah tak lain dah lepas tu habis malam jumat dia pun kalut cari tabung mana tabung tau tadi tabung lalu dia tahu tabung kan? saja dia tanya mana tabung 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 lepas tu jolok dalam tabung tak masuk-masuk mana lubang tak nampak-nampak ni ha, itu nak tunjuk derma tu sebab derma banyak tunjuklah kalau seringgit dia tak tunjuk Laju dia tujuh lubang tu, sampai pecah lubang lubang tu. Kan? Ha? Apa, apa sebab kita tuan-tuan nak memperlihatkan sedekah kita? Apa yang kita dapat? Tak dapat apa. Betul tak tuan-tuan? Tak dapat apa. Ada orang tanya ustaz, saya ni wak keluar zakat ustaz, 2.5 juta. Okey? Tapi itulah wartawan tanya saya, saya nak jawab macam mana? Hmm, datuk jawab lah macam mana pun. Tapi itulah, saya ni segan tak takut jawab salah. Ha? Tadi ikhlas tu, zakat tu 25 juta ikhlas. Tapi bila wartawan tanya banyak, Datuk ni, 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 jadi naik, naik, naik. Oh saya sebenarnya nak bagi banyak ni, tapi tahun ni Pak sikit lah. Wah, ni masalah. Dia jadi statement tu jadi ubah. Sebab di kalayak ramai tu kadang-kadang statement kita jadi ber, berubah dengan apa yang kita nak cakap di lain. Tapi bila kita mengadak orang, jadilah lain. Sebab tu sedekah ni, janganlah kita terlampau nak sangat orang panggil kita. Tapi macam orang tanya ustaz, habis tu macam ustaz Abid Liu tu macam mana? Itu lain. Pendekatan dia, ustaz Abid Liu pendekatan dia, dia buat program, contohlah Esro Astro buat, Esro Oasis. Ada satu dulu, lah ni, lho, ni orang yang ambil lah. Dulu nama dia, Jejak Abid Liu kan? Right? Jejak Abid Liu. Saya tengok program tu. Sebab kalau kita tengok program tu, dia mengajak orang untuk orang bantu orang miskin. Baguslah. Dan kalau kita tengok dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, Nabi kata apa? Barang siapa yang mengajak kepada kebaikan, maka ia akan mendapat pahala sebanyak mana pahala yang diperolehi oleh orang-orang yang mengikutinya. Adapun kita buat derma itu dan kita publishkan kepada orang lalu orang ikut maka nabi kata kamu dapat pahala orang yang ikut itu tidak dikurangkan walaupun sedikit dengan niat nawa itu kamu buat program itu ataupun kamu publishkan benda itu tujuannya kamu nak redha Allah bukan nak pujian manusia itu yang payah itu yang payah sebab bila pujian banyak ni saya bab tadi di awal kuliah saya bila terlalu banyak pujian maka dia takut-takut ia akan memakan diri kita Ah oh, itu persoalannya boleh tak nak tunjuk ni boleh tak tunjuk boleh ke tak boleh. Boleh. Dengan syarat, jangan riak. Itu saja. Dan jang, saya, sudah saya ulang. Tak semua orang yang tunjuk itu, menyatakan dia riak. Tidak. Contoh dia tunjuk dalam Facebook kan. Kita kata, kita just dia riak. Ini nak tunjuk. Banyak derma. Tak. No. Boleh ke barang kalian, mungkin dia derma tu dia ikhlas. Kan? Tidak tuan-tuan? Oh, betul. Kan? Mana kita tahu sebab kita pun tak boleh nilai hati manusia kan. Sama ada dia baik ataupun tidak. Kita wallahu alam. Tuan-tuan jangan tanya saya. Ikhlas dari sebesar dia. Saya pun tak tahu. Sebab ikhlas ni dia daripada ha? hati. Memang payah nak nilai. Kadang-kadang kita tengok dia macam tak ikhlas. Tapi dengan Allah dia ditulis ikhlas. Kita tengok tak ikhlas ni. Saja nak cari publicity ni. Nampak begitu. Tapi ikhlas dia. Mana kita tahu kan. Sebab dia melibatkan hati. Bila hati ni kita tak tahu. Alhamdulillah. Satu. Yang kedua, saya duk cerita tentang Haji Bakir bin Lebai Kedekut. Tengok cerita tu. Cerita Labu Labi kan. Ada satu watak nama dia, Haji Bakir bin Lebai Kedekut. Kalau tu tengok Haji Bakir, kadang-kadang dia nak bagi derma pun dia pilih-pilih. Dia pilih lah. Pilih. Datang dua orang cikgu bagi seringgit. Dia kata budak kecil tak boleh pegang duit banyak. Seringgit. Wapilah cikgu ni. Hui, hui. Guru besar kata kurang-kurang nanti dia bawa beratus lagi kurang-kurang kan. Cikgu bermain dengan muka macam well pay, tu. Dia bermain. Duduk atas kursi. Berapa cikgu dapat hari ni? Hmm, dia tanya kawan tu. Kawan tu tanya dia. Lali dia kata apa? Seringgit tuan guru. Kata, seringgit guru. Guru besar. Seringgit dia kata. Satu ringgit saja. Kenapa banyak sangat guru dia kata. Siapa yang bagi? Haji Bakir. Kenapa Haji Bakir bagi seringgit? Dia kata Celaka punya Haji Bakir. Dia bilang budak-budak kecil tak boleh pegang duit banyak. Dengan cerita tu kan. Apa cikgu Muni kata? Cikgu Muni kata apa? Apa Cikgu Buni kata? Saya tak percaya Haji Bakir bagi RM1. Tak tahu Cikgu Buni tau. Cikgu Buni pun kata yang merlau Ya pun. Esok saya akan pergi jumpa Haji Bakir. Itu ha, je tu. Pergilah esok Cikgu Buni rumah Haji Bakir. Betul tak? Dapat berapa? Berapa Haji Bakir bagi? Satu ribu ringgit daripada Haji Bakir. Oh, dah syak gila. Suara pun lain Lalu, Labi ke Labu kata, Tuan Haji, bukankah budak kecil tak boleh pegang duit banyak? Apa Tuan Haji kata? Budak-budak kecil lah kena pegang duit banyak kerana dia tak pandai kira. Kalau kau pegang duit aku habis kau joli ah itu. Sudah tukar 360 darjah. Sebab apa bagi? Kekasih hati. Sebab apa bagi? Noh nanti dah ada ada orang kata apa majlis untuk diri dia kan ada. Tuan Haji Bakir yang pemurah kan. Dia buat satu program apa amal dan panggil Haji Bakir ni kan. Itu satu benda yang kadang-kadang kita melihat tuan-tuan perkara tersebut dalam masyarakat banyak. Sebab tu bila kita nak bagi sumbangan, kita nak info, kita nak wakaf, kita nak zakat, kita nak sedekah, kita nilai nawa itu kita kena apa. Ha, kan ada orang kata ustaz saya ikhlas RM1, RM1 lah, tak apalah. RM20 saya tahu pun nak ikhlas lah ustaz. Oh, ni pun pelik juga. Dia ikhlas RM1, buah RM20 tak ikhlas dia kata. RM20 tak ikhlas, RM1 ikhlas. Tak apalah, buatlah. Yang penting, ada niat untuk buat kebaikan. Walaupun satu, satu ringgit. Apa guna kalau dua puluh ribu tak ada ikhlas? Betul? Tapi, lagi banyak kita bagi, lagi banyak kita dah dapat. Itu kita kena faham. What you give, you get back. Apa yang kamu bagi banyak, maka banyaklah yang kamu akan dapat. Dan Allah tidak akan mengsia-siakan apa amalan yang yang kamu lakukan. Dan kita rujuk pula tuan, sikit you know. 8.43 kan? Dan lah. Dalam muka surat 144 lah. Baginda Nabi Muhammad SAW bersabda. Hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Saya baca terjemahan. Ya? Orang pertama yang akan diadili pada hari kiamat. Nabi kata di hari kiamat ni ada tiga golongan yang paling awal Allah akan panggil dia. Yang pertama Nabi Habak siapa? Lelaki yang mati syahid. Lelaki yang mati syahid. Kita kalau pandang orang mati syahid, kita kata apa? Bagus ya. Eh? Kalau aku pun nak mati syahid kan. Tapi lah hadis ni, belum tentu orang mati tu, bagi berperang tu, dia mati syahid. Belum tentu. Sebab apa? Tengoklah. Dia didatangkan kepada Allah. Lalu Allah mengingatkan tentang nikmat-nikmatnya. Dan dia mengakuinya. Allah panggil dia. Allah ingatkan nikmat. Dia pun akui. Macam kita lah. Derma kena siapa? Kena Allah. Kita mengakui. Begitulah di dunia kita jawab dan begitulah di akhirat kita jawab. Setelah itu Allah bertanya apakah yang kamu lakukan dengan segala nikmat ini? Maka dia menjawab. Aku telah berperang di jalanmu sehingga mati syahid. Dia kata aku perang di jalanmu sehingga mati syahid. Lalu Allah sebut apa? Khala kazabta. Sesungguhnya kamu kazabta ni Dusta. Bohong. Dia pun terkejut. Eh, Allah kata, "Qala kazabta." Sesungguhnya kamu ni pembohong, pendusta. Allah kata. Kenapa? Allah kata apa? Tetapi kamu berperang supaya orang mengatakan dia sangat berani lantas kamu dikatakan begitu. Nampak tak? Tadi saya buatlah awal. Eh? Allah panggil kita. Allah kan nilai satu. Allah kata kamu dapat dah kat dunia. Orang panggil kamu perwira. Orang, orang angkat kamu dan sebagainya. Dan itulah yang kamu nak. Lalu Allah kata lantas kamu dapat begitu. Maka Allah kata apa? Kemudian Allah perintahkan malaikat meheret orang tersebut ke ke atas mukanya sehingga dilemparkan ke dalam api neraka. Nauzubillah min zalik. Itu orang mati Yang kedua, siapa pula yang kedua? Lelaki yang mempelajari ilmu dan mengajarkannya serta sentiasa membaca Quran. Ha ni. Dipanggil pula orang yang mengaji ilmu dan mengajar dan membaca Al-Quran. Lalu Allah tanya, Allah ingatkan dia tentang nikmat, dia pun mengakui nikmat tersebut. Allah tanya kepada dia, "Apakah yang kamu gunakan dengan nikmat ini?" Maka dia menjawab, "Aku mempelajari ilmu dan mengajarkannya serta sentiasa membaca al-Quran keranamu." Ha. Dia kata, "Aku mengaji buku ni banyak-banyak ni. Aku mengaji kitab banyak-banyak ni. Aku baca Quran sedap-sedap ni keranaMu ya Allah, bukan kerana orang. Bukan orang nak kata ku bukan orang nak kata ku alim. Maka Allah kata apa? Qala kazabta, sesungguhnya kamu berdusta. Kamu mempelajari ilmu supaya orang mengatakan dia seorang yang alim dan membaca Al-Quran, supaya orang mengatakan dia seorang yang selalu membaca Al-Quran. Habis. Sebab tu kita mengaji banyak ilmu, jangan kita jangan kita nak habang kita ni alim. Ataupun kita nak title itu. Ni, alim ni sebab banyak ilmu. Kan alim itu gelaran manusia. Betul tak? Kealiman itu gelaran manusia. Apa kita dapat kalau orang gelar kita alim? Apa kita dapat? Tentu dapat apa? Orang gelar kita alim kita dapat apa? untuk boleh jawab saya tanya wey. orang. Orang gelar tuan-tuan ni, alim ulama' ni, tuan-tuan dapat apa? Suka, suka. Bangga. Ha, itu. Apa lagi? Orang ada pengikut. Ha, orang dia mengaji ilmu tinggi-tinggi. Sebab orang, so orang ikut dia. Ada orang ni bukan saya kata siapa-siapa. Ha? Sekejap lagi tuan-tuan kata saya kata ke orang mana. Saya tak sebut nama siapa-siapa. Cuma saya kata ada orang mengaji ilmu ni nak tinggi martabatnya. Tujuan nak orang ikut dia ramai. Ini pun satu masalah yang besar dalam masyarakat kita tengok kan yang sampai terjadi yang ajaran sesat dan sebagainya. Ini perkara yang besar dalam masyarakat. Azan dulu kan? Tak Saya perhabis hadis ni. Boleh? Nah, InsyaAllah. Nah. Itu satu. Yang kedua, tuan. Tentang membaca Al-Quran. Ni pun banyak isu. Ustaz kata orang baca Quran ni, dia baca sedap tu kerana apa? Allah kata, dia jawab, Allah sebut pada dia. Kerana dia nak bagi tahu pada orang sebab dia pandai baca Quran. Habis itu, Tok Imam macam mana? Ini orang marah tu ya. Tutuk imam baca sedap taranum bayati apa tu macam mana? Balik pada dia lah. Berbalik pada dia. Dia baca Quran tu sedap tu pasal apa? Betul tak? Berbalik pada dia. Dia baca sebab apa? Ustaz baca sebab apa sedap ni? Saya baca kerana Allah. Selesai masalah. Tapi kalau dia baca, nak orang makmum di belakang kita, sedapnya. Dia punya, niat sudah berubah. Faham tak tuan-tuan ni? tuan ni botok mana hangguk ni. Eh. Dia jadi imam. Dia memang kena baca kuat. Imam Maghrib lah. Jangan Imam Zuhur pula. Maghrib. Memang dalam solat, Nabi suruh kita memperelokkan bacaan. Setuju? Baik. Dia baca kerana sebab sedap tu? Lah. Sebab Imam tanya, dia baca sebab apa sedap? Kamu baca sebab apa sedap? Kerana Allah. Selesai masalah. Tak ada isu. Tapi kalau baca, nak makmum dengar sedap, dan nak memuji, tu khori Sedap dia baca. Nak itu, maka tak ada apa-apa lah. Itu saja jawapan saya. Jadi janganlah marah saya. Ada pula marah saya. Habis itu ustaz kami nak baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bukan suruh macam tu. Kan buat amal itu suruh buat. Tapi niat kena ber... Betul. Itu saja maksud saya. Sama tuan-tuan baca Quran. Saya kena sekali tuan-tuan di Seri Kembangan. Eh di Seri Kembangan. Apa? Seri Iskandar. Di Iskandar uh, di Universiti Petronas kan? Seri Iskandar kan? Saya dok kerak ke kuliah dulu masa sebelum PKP tu. Dia duduk kerak panggil. Lah, ni tak pia jauh tu kan. No? Uh, kuliah subuh perdana. Ingat. Saya ingat bin mati tu. Beristiwa ni. Saya dok kuliah tu kan. Bawa bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Tiba-tiba datang seorang hamba Allah daripada pintu belakang. Dia main. Jalan. pop, Duduk depan ni. Duduk depan. Subuh. Kan subuh kan orang suka duduk tepi dinding. Maka dinding lah penuh. Tengah tak ada orang. Dia seorang duduk tengah, Puk, depan saya. Saya kata, bagus budak ni, muda kan. Ya? Kita pun saya pun terus kuliah. Tiba-tiba dia buka keluar dia buka keluar dia. Dia buka Quran, dia baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Lawan dengan saya. Tak gila tuan-tuan. Saya duduk perhati dia. Pahal ni tak sihat ke? Kau kena ketum ke apa? Saya pun tak apalah. Kita husnuzon. Kita pun terus. Lagi kuat. Dah lah kuat satu hal. Haduk tidur tepi dinding tu. Jaga pula mereka tu. Siapa baca Quran tu? Ha, oh, Jaga baca Quran sebab jaga, terjaga tidur sebab bukan kuliah. Sebab orang baca Quran. Tiba-tiba bagi -tiba tu. Saya pun dah tengok dia melalut banyak sangat ni. Saya pun tegok lah. Saya kata, abang. Boleh tak baca Quran tu baca di belakang? Sebab saya nak kuliah ni. Saya tegok elok. Muka dah biru, hijau semua Dia pun nak angin eh. Dia pun tak kata apa sebab dalam kuliah. Dia pun dia jalan nyong belakang. Habis kuliah, tu Imam tu ustaz kita dah makan sikit sila, saya pun pi. Datang dia belakang saya. Dia kata pi ah ya, kau kena tumbuk aku dia kata. Aku kata, tapi dia mai dia bincanglah. Dia marah, dia marah, ha dia marah. Gaya cakap marah. Dia kata ustaz tak patut oh tegur saya baca Quran. Pasal apa saya kata? Pasal pasal apa saya tak boleh tegur. Yalah Quran ni kalamullah tak lah, ustaz. Macamlah aku bodoh macam ha? Oh, eh, tapi tak cakap itulah. Saya kata gini. Bila kuliah berjalan, dengar kuliah dengan baca Quran mana wajib? Baca Quran dengan dengar kuliah mana wajib? Bila kuliah berjalan. Bila kuliah berjalan. Bukan mana kuliah tak berjalan. Bila kuliah sedang berjalan. Mana wajib dengar? Kuliah. Habis itu usah Quran macam mana? Quran lepas tu pun boleh baca. Satu. Yang kedua, saya tanya. Afdal baca Quran, derah ke pelan? afdol baca Quran derah derah apa derah kuat jamaah jamaah tak faham derah menatang bau eh kuat kuat atau perlahan afdol perlahan cukup dengar di telinga tak perlu dengar tu masjid melainkan imam jadi imam tu lain tiba-tiba saya kata kamu duduk depan saya saya tengah kuliah kuliah perdana kamu pula dalam apa lawan sama derah dengan saya saya ni tak ramah sebab kamu baca Quran. Kalau kamu duduk ingat tu, saya maki ya? Sebab kamu baca Quran kan, saya tengok elok. Tapi dia tak puas hati juga lah, tak puas hati. Dia kata gini lah, tak puas lah, AJK pun main kan? Dia tak puas hati lah, memang tak puas hati. Dia kata ustaz dia cakap pandai, memang saya kena cakap pandai. Dia kata ustaz takkan dia tak puas cakap kan. Jadi dia kata, tak puas lah. Lepas tu dia kata ustaz, habuan ustaz dia kata. Selama ni kami tak pernah pun tengok dia. Oh, pelik mana Maknanya selama ni, kuliah, dia tak pernah pun datang. Tapi hari tu saya kuliah, dia datang. Dugaan saya. Tapi saya baik, saya tengok elok. Dia pun marah lah. Sebab kita tengok dia baca Quran kan. Ha, boleh duduk belakang. Tapi saya tengok elok duduk belakang. Dia pun pergi elok. Tapi nampak tak berhati bangun tu. Muka duduk jegir kita. Tak faham. Marah kan. Tapi itulah adab kan. Kita adab baca Quran pun ada adab. Tuan -tuan. Ha, kenapa kita nak baca kuat? Sebab kita nak abang kita. Saya faham dia baca sedap. Dia baca sedap. Tapi saya kata sedap tak kena tempat. Nak baca, baca lah. Seorang-seorang ke ataupun baca di belakang. Di belakang tak ada orang. Pergi baca belakang. Lampu pun tak buka. Kan masjid lah besar. Lampu belakang ditutup. Sebab tak ada orang. Tapi duduk belakang seorang-seorang baca. Lepas tu orang lalu kata, siapa baca Quran? Tak ada orang eh. Jin bah. Kenapa dia tak buat macam tu? Sebab nak orang tengok. Ini masalah. Satu benda yang tak baik dalam dalam kehidupan. Bila membaca Al-Quran, tujuannya nak dapat nak dapat pujian. Satu lagi tuan-tuan. Eh. Allah panggil pula siapa? Lelaki yang diberikan kekayaan oleh Allah dan dia memberikan pelbagai hartanya ke jalan Allah. Ha, tuan. Maka Allah panggil dia. Allah tanya dia gini-gini. Dia pun jawab. Dia pun mengakui. Lalu Allah kata apa? Kala kazab Sesungguhnya kamu berdusta. Aku tidak membiar apa? Dia kata dia menjawab. Aku tidak membiarkan mana-mana jalan. Yang engkau suka agar diinfakkan harta. Melainkan aku selalu ke jalanmu. Ke jalan tersebut keranamu. dia jawab gitulah. Mana Allah kata dia pendusta. Dan Allah kata berada dia apa? Dia seorang yang pemurah. Nak dapat nama pemurah. Itu aja. Pemurah ni tak ada apa pun sebenarnya tuan-tuan. Itu saja. Kita dapat title apa dermawan. Itu pun tak ada apa pun. Sahabat Nabi sendiri pun banyak dapat title. Tapi mereka tidak sombong. Tidak riak mereka ini tuan-tuan. Sebab tu dua perkara. Yang pertama solat. Yang kedua sedekah. Ini banyak lagi dupa kita. Ditolong kita perhatikan benda tersebut. Semayang kita, kita ikhlaskan. Dan yang kedua tuan-tuan. Sedekah kita, kita ikhlaskan. Eh ikhlas. Kan? Jangan kita terlalu obses nak cari pujian mak manusia. Ya, sila. Ya. Mm-hmm.

saya kata tadi baca Quran ni afdalnya jika seorang baca secara perlahan itu afdal itu jumhur ulama sebut jelas gitu tapi ada pun orang nak menguatkan suaranya atas sebab apa itu saja tapi betul juga kata tu Haji Ustaz menyatakan bila kita kuat suara salah satunya mengganggu orang beribadah sebab bila orang baca Quran kita kena diam itu antara adab sebab tu eh di mana lah? Di Selangor ke? Di, di Kuala Lumpur boleh buka kuat ni? Eh? Quran bayi bagi. Ke di Selangor? Saya tak ingat. Yang menyatakan tak boleh buka kuat kan? Mengganggu kan? Fatwa menyatakan begitu. Memang betul. Sebab, ialah. bila Quran berkumandang, kita tak boleh cakap. Itu syarat. Bila Quran dibaca kan, kita tak boleh buat apa dan kita kena dengar dan faham Quran tersebut. Kalau kita cakap, maka jadi kesalahan kepada kita. Itu antara adalah adab kita membaca Al-Quran. Sebab itu, nasihat saya mudah. Kita beramal ni tuan-tuan, jangan terlampau obses sangat. Obses ni apa? Syok. Syok ni lah. Syok, syok ni lah syok. SS, syok sendiri. Ha. Terlalu, terlalu best, nak best diri kita. Tapi tak best bagi orang. Anda faham tu. Best untuk kita, not, not best untuk orang. Kadang, Kadang orang nak buat amal, mengganggu dan sebagainya. Betul juga, betul. Mengganggu dan sebagainya. Eloklah kalau kita nak baca kuat ke, baca kat rumah seorang-seorang. Tutup pintu bilik, ada ha, derah kuat, kuat. Tapi rasa tak buat kat rumah seorang-seorang. Saya rasa lah. kali nak buat balik rumah. Dia tengok ada wrestling, dia berhenti tengok wrestling dia kata. Ha, sebab kenapa dia baca kuat? Mungkin lah. Nak, saya tak boleh nilai. Tapi nak katanya, kuat itu mungkin ada sebab. Sama ada ikhlas itu mungkin. Ataupun tak ikhlas itu pun kemungkinan besar jugalah. Ha, itu. Cuma nasihat satu. Bagi orang yang nak mentadabur Al-Quran, nak memahami Al-Quran, tak semestinya menyaringkan suaranya. Tetapi cukup sekadar memahami dan mendengar di telinga itu, itu pun sudah cukup. Itu nasihat saya lah. Tuan-tuan nak ambil, ambil, itu ikut suka. Ha, itu ikut suka tuan-tuan lah. Diri tuan-tuan. Ha, itu ikut suka tuan-tuan, ikut suka. Allah. Jadi ada lagi soalan? Kau berapa dah? 8.54? Ada lagi? Ya, sila. Aha. Okey, tidur. Hmm. Macam mana saya tak boleh dengar? Okay lah masjid. Okey, tidur. Ha, ah, okey. Hmm. Dia membaca kuat. Maksudnya, dia duduk sebelah ke ataupun dia duduk jauh? Dia dengar. Sebab tu saya kata, afdol ni membaca Quran, terutama dalam masjid atau surau, bila kita bersorangan, itu afdolnya perlahan. Perlahan. Sebab apa? Salah, Salah tu untuk mengelakkan gangguan orang. Untuk orang nak rehat. kadang, -kadang orang, orang datang masjid untuk apa? Dia nak beristirahat. Kan? Dia duduk saja sada Ataupun dia ikhtikah dalam masjid. Kan? Kita tak nak ganggu itu. Tidak dinafikan Quran itu dibaca bagus. Sebab sebaik-baik bacaan kalamullah. Quran itu sebaik-baiknya. Tetapi kalau kita menyaringkan suara itu sampai mengganggu dan menyebabkan timbulnya satu benda yang tak baik, fitnah dan sebagainya. Kadang-kadang bila kita kuat suara orang fitnah kan. Timbul cakap-cakap belakang. Tengok Haji Leman asal datang masjid kuat, kuat dia datang. Kan dapat label tu. Masjid ni kalau Leman main dia mesti baca kuat dan dapat label. Timbul benda tak baik. Bila timbul benda tak baik, bukankah benda tak baik itu dalam Islam tidak disuruh kita buat begitu. Jangan buka, fitnah itu dia tidur. Dan jangan kejut dia. Nabi Ibn kan? Fitnah dia tidur. Jangan kamu kejut dia. Dengan kamu buat satu kera untuk timbulkan isu yang besar dalam bab utama dalam agama kita lah. Di Quran ni baca lah, baca. Tak ada masalah. Tapi jangan baca kuat. Kecuali tak doa Duk ramai-ramai baca lah kuat. Ni baca pelan pula. Orang tanya apa? Tak dengar eh? Oi, ustaz kata afdol pelan. Itu lah. tak boleh lah. Tadaru ni, masuk tadaru ni apa? Memperbaiki, mempelajari, masing-masing mentala'ah oh, Quran, tengok hukum tajwid dan sebagainya. Maka itu, ketika itu hukumnya lain lah. Tapi yang kata berseorangan, maka hukumnya begitu yang saya sampaikan sebentar lagi. InsyaAllah. Boleh kan anda? Biar lah, cukup tidak marah. Macam marah lepas geram tu. Eh? saya cakap apa yang boleh cakap lah. Cakap tu lah insyaAllah. Di mudah-mudahan Allah melindungi kita daripada riak ni. Kerana riak ni penghapus. Penghapus amal. Kalau buat 60 tahun buat amal, boleh hilang macam tu je. Sebab adanya satu faktor utama riak dalam kehidupan kita. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah SWT melindungi kita. sekarang tu tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa lagi pada bulan hadapan. InsyaAllah yang baik datang daripada Allah yang kurang tu datang pada kelemahan dia sendiri saya minta maaf banyak-banyak jika sepanjang kuliah dia ada awal sampai habis dia saya cakap ada yang tuan-tuan terasa hati ada yang tak puas hati saya mohon maaf itu sajalah yang dapat saya kongsikan mudah-mudahan bagi saya bermanfaat dan bagi tuan-tuan pun bermanfaat insya-Allah wabillahi taufik wa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh